Pandangan Perdana Menteri mengenai pelbagai topik dan isu semasa khususnya menyentuh kepentingan bersama ekonomi global antara yang akan menjadi tumpuan dunia pada persidangan antarabangsa mengenai masa depan Asia, persidangan Nikkei ke-25 di Tokyo, Jepun. Esok Tun Dr. Mahathir Mohamad dijadual menjadi pemimpin pertama berucap sewaktu pembukaan persidangan Nikkei 2019. Laporan Ashraf Abdul Rahman di Tokyo. Pada persidangan Nikkei itu, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dijangka menyentuh mengenai dinamik yang sering berubah dalam order antarabangsa dan bagaimana teknologi baharu mencorak rupa bentuk masa depan. Dengan tema tahun ini, mengesani order baharu global, mengatasi kecelaruan, peluang tersebut menjadi ruang terbaik pemimpin terulung itu untuk menerangkan keadaan semasa di Malaysia serta menyampaikan hasrat negara untuk menerima lebih banyak pelabur asing, khususnya dari Jepun. Pada tahun ini, persidangan itu bakal menyaksikan perbincangan hangat memandangkan dunia kini dilanda pelbagai ketidaktentuan termasuk perang perdagangan Amerika-China. I think feedback is it is a very positive feedback in terms of the current government. If you look at early part of this year, again, the release of the Samurai Bond was well received. So this is also one of the indications of the confidence of the Japanese business sector, in Malaysia's economy. I think this is just one of the many, I think. Beliau berkata demikian pada sidang media bersama wartawan Malaysia di Imperial Hotel Tokyo. Dihoskan oleh Nikkei Incorporated setiap tahun sejak 1995, persidangan itu menghimpunkan pemimpin-pemimpin kerajaan dan tokoh-tokoh perniagaan bagi berkongsi visi mereka untuk masa depan Asia. Para pemimpin Asia lain yang juga dijadual menghadiri persidangan itu ialah Perdana Menteri Bangladesh, Sheikh Hasina, Perdana Menteri Kemboja, Hun Sen dan Presiden Filipina, Rodrigo Duterte. Persidangan anjuran Nikkei ini merupakan wadah yang sesuai bagi Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dalam mengetengahkan dasar serta pendirian Malaysia dalam menarik pelabur-pelabur asing untuk melabur dan meningkatkan hubungan perniagaan mereka dengan Malaysia. Ashraf Abdul Rahman, Tokyo.